Kawasan pencarian tujuh murid orang asli SK Pos Tohoi diperluas daripada 40 km persegi kepada 80 km persegi. Operasi yang masuk hari ke-20 itu setakat ini tidak menunjukkan sebarang tanda positif menemukan mereka yang hilang. Operasi melibatkan seramai 365 anggota keselamatan termasuk 216 anggota ATM serta bantuan daripada pelbagai agensi termasuk PDRM. Panglima 8 Brigadier General Zarundin Mat Amin memberitahu pihaknya yakin kanak-kanak tersebut masih berada dalam kawasan pencarian. Rasa belum ada titik penamat lagi lah. Dia tidak akan putus asa sebab ini adalah di atas peri kemanusiaan kita, pada terutamanya pada ibu bapa. Beliau sebelum itu merasmikan majlis penutup program remaja berwawasan Summer Camp di Kem Desa Pahlawan di Kok Lanas. Ramai 570 pelajar daripada 15 buah sekolah terlibat menyertai program 5 hari berakhir hari ini. Sementara itu, beberapa orang pemandu pelancong yang berpengalaman meneroka gua dan hutan di Gua Musang percaya tujuh murid orang asli yang hilang sejak 23 Ogos lalu masih lagi hidup. Malah mereka yakin walaupun sudah 21 hari sesat, murid berkenaan dapat berdikari untuk meneruskan kehidupan dalam hutan. Ini kerana kebanyakan orang asli telah diajar ilmu mengenai hutan sejak kecil. Benda ni kalau mengikut pengalaman lepas-lepas lah, pengalaman yang bukan lepas-lepas sebenarnya, dari pengalaman yang orang-orang sesat lah. Sebenarnya saya rasa lah, orang asli ni tak sesat rasa. Sebab kalau sesat pun macam mana dia boleh sesat dalam kawasan rumah dia? Kecuali dia sesat kawasan bandar. Sebab dia dilahirkan di dalam hutan. Sebagai contohnya, kalau dia berbeza dengan orang Melayu. Contohnya kalau keluarga dia tu, ibu bapa dia nak pergi cari makan, nak pergi kerja, dia bawa daripada kecil sebesar-besarnya, dia bawa habis keluarga dia. Saya rasa insyaAllah lah dia boleh survive kot. InsyaAllah dia boleh survive. Tetapi kita tahulah kalau dia boleh survive, memang insyaAllah dia boleh hidup. Tapi kalau dia diambil oleh makhluk-makhluk lain tu, kita tak sure lah. Sebab dia memang, orang cakap, dengar-dengar tu memang hilang dengan tujuh orang serentak. Maksudnya ni memang first time lah, selama saya hidup ni memang first time saya dengar orang hilang serentak dalam masa yang sama, waktu yang sama, hari yang sama, hilang serentak selama tujuh orang. Memang pengalaman saya dengar lah, ini pengalaman hidup saya dengar selama tujuh orang hilang serentak. Macam mana kisah agak pelik ke misteri? Macam memang agak pelik dan misteri lah. Saya bukan seorang yang percaya kepada benda mistik ni sangat. So saya rasa mungkin dia orang ni tersesat lah. Bukan, maknanya bukan dia orang kena sembunyi ke apa tak. So pada pendapat saya, pandangan saya lah, saya rasa dia orang ni hanya tersesat. So dia orang masih, pada saya rasa dia orang masih hidup lagi. Mungkin dia orang sedang mencari jalan keluar. Tujuh murid orang asli itu dilaporkan hilang selepas tidak pulang ke asrama kerana takut dimarahi guru akibat mandi di sungai berdekatan sekolah. Mereka ialah Mirsudiar Aluj, 11 tahun, Norin Yaakob, 10 tahun, Ika Ayel, 9 tahun, Sasa Sobri, 8 tahun, Linda Rosli, 8 tahun, Juvina David, 7 tahun dan Haikal Yaakob, 8 tahun.